Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam uh, bicara uh, menteri pada petang ini kita bersama dengan timbalan menteri uh, di Jabatan Perdana Menteri Ehwal Agama Yang Berhormat uh, Ahmad Marthuk uh, Syari uh, hari ini bersama kita dalam membincangkan perkara-perkara uh, yang uh, ialah yang umum selalu ingin mengetahui uh, di antaranya ialah Uh, nanti soalannya ialah uh, apa yang telah kita lakukan sejak uh, semenjak kita mengalih uh, pentadbiran di Putrajaya ini. Selamat petang YB, selamat ya. datang ke studio. Ialah soalannya. Soalannya kita kita bincang-bincang petang-petang ini ialah tentang uh, mungkin orang nak tahu sedikit tentang uh, skop uh, YB di jabatan ini. Uh, Jahal ini dan uh, dari segi visi dan misinya dan begitu juga agensi-agensi yang di bawahnya ya. silakan <coughs> terima kasih kepada pengacara dan uh, juga kepada sidang penonton yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh pertama uh, sekali saya uh, mengucapkan terima kasih kepada pihak uh, TV PAS kerana sudi untuk uh, meneramah uh, saya pada hari ini dan uh, apabila kita uh, sebagai sebahagian daripada kerajaan baru pada hari ini <coughs> pertama sekali sudah tentu kita uh, datang dengan uh, visi dan juga hala tuju yang uh, sangat jelas uh, yang pertama sekali kita semua tahu bahawa pembentukan kerajaan ini hasil daripada kegusaran dan ketidakyakinan rakyat kepada apa yang ditunjukkan oleh kerajaan yang lalu. Yeah. Maka uh, setelah berlakunya satu episod uh, perjalanan yang agak uh, uh, kalau nak dikatakan dramatiklah pada kerajaan yang lalu, maka ditakdirkan Allah Subhanahu Wa Taala terhasilnya sebuah kerajaan yang uh, kalau saya tak sebut pun semua orang dah tahu bahawa yang didominasi oleh uh, apa nama ni uh, apa nama ni di kalangan ahli-ahli parlimen yang Melayu dan beragama Islam. Ya. Yeah. Saya bila hari pertama saya masuk ke sini bila ditanya oleh uh, pihak uh, berkenaan terhadap uh, apa sebenarnya uh, visi yang paling besar. Uh, utama yang kita nak bawa ialah uh, pertama sekali kita kena memulihkan keyakinan rakyat terhadap um, kewibawaan kerajaan untuk memimpin dan menjaga tiang seri kepada negara kita iaitu agama Islam. Yeah. Uh, oleh kerana kita semua mengetahui bahawa dalam perlembagaan Islam sebagai agama persekutuan, maka kebimbangan, kegusaran rakyat sebelum daripada ini hendaklah kita uh, buang jauh-jauh dan kita bawa dengan satu pendekatan yang meyakinkan rakyat yeah. bahawa kita kerajaan baru ini akan mementingkan soal Uh, kontrak sosial soal uh, menghormati sesama kaum apa nama rukun negara prinsipnya dan juga yang berkaitan dengan uh, Islam sebagai agama persekutuan itu yang paling utama. Yeah. Kemudian uh, <coughs> bidang kuasa dan juga tugas yang berada di bawah pentadbiran Jabatan Perdana Menteri uh, ada beberapa menteri yang bertanggungjawab. Uh, ada menteri hal ehwal ekonomi ada yang berkaitan dengan tugas-tugas khas yang berkaitan dengan uh, menjaga Sabah dan Sarawak uh, ke, apa nama ni yang melibatkan uh, ke, uh, menteri undang-undang di bawah Yang Berhormat Dato' Taki dan juga uh, jabatan Perdana menteri menteri hal ehwal agama Islam menteri hal ehwal agama yang ada di bawah kita 14 agensi yang besar Yeah. 14 agensi yang besar hmm. yang kesemuanya ada uh, peranan dan juga tanggungjawab masing-masing yang kesemua 14 agensi ini uh, dipantau oleh uh, uh, di bawah pengusaha dan pentadbiran uh, uh, penama ni menteri hal agama dan juga timbalan menteri yang um, bergerak dengan uh, uh, bentuk pembentuk apa ni pembentukan masing-masing Uh, sebagai contohnya kalau kita boleh bahagikan kita ada agensi kerajaan seperti JAKIM kita ada JKSM uh, kita ada Jabatan Wakaf kita ada Jawi, kita ada jabatan Mufti kita ada Mahkamah Syariah Persekutuan uh, Mahkamah Syariah Wilayah Persekutuan uh, Jabatan uh, pendakwaan Syariah Wilayah Persekutuan itu agensi-agensi kerajaan kita ada juga badan berkanun seperti Tabung Haji, uh, seperti Mawib Majlis Agama Wilayah itu dikategorikan di, sebagai badan berkanun. Kita ada anak syarikat uh, GLC seperti TV Hijrah, a uh, Ikim Institute Kefahaman Islam Malaysia. Kita ada juga uh, yayasan ataupun perbadanan seperti Yayasan uh, YAPIM, uh, Yayasan Dakwah Islam Malaysia YADIM dan juga ada yayasan Yayasan Wakaf Malaysia. Semuanya ini berfungsi dan berperanan di bawah takdir urus Uh, bahagian agama jabatan perdana menteri yang ada seorang menteri dan seorang timbalan menteri hmm. itulah uh, semuanya ya yeah. baik baby sebenarnya apa yang ingin diketahui di luar sana ialah tentang report card dia report card apa yang telah kita lakukan uh, masuk bulan ketiga mungkin hmm. kita tak boleh buat wonders ataupun hmm. sekurang-kurangnya eh uh, orang uh, di luar sana ingin mengatakan uh, sesuatu yang uh, mungkin uh, berlainan pada jalan lepas-lepas hmm. uh, cucunya mungkin dasar rahmatan alamin itu mungkin hmm. akan diteruskan ke ataupun ataupun macam mana ya. saya bila kali pertama uh, dilantik menjadi timbalan menteri hal ehwal agama ini dalam minggu pertama itu uh, ada musyarat yang menghimpunkan kesemua timbalan menteri selain daripada menteri uh, Perdana Menteri Uh, bermusyarat dengan timbalan-timbalan menteri. Jadi pada hari pertama saya uh, bercakap dalam musyarat bersama dengan Perdana Menteri, saya telah bertanya soalan yang sama uh, kepada Perdana Menteri, apakah uh, era pemerintahan yang yang amat berhormat uh, Tan Sri ini akan ada satu slogan baru. Hmm. Uh, slogan baru yang kalau kita melihat semua perdana menteri yang uh, terkemudian ini datang dengan slogan-slogan yang baru hmm. adanya uh, Islam hadari adanya apa nama satu malaysia adanya wasatiyah ada pelbagai tema-tema uh, yang uh, dilihat uh, sebagai uh, penyeri kepada kehadiran perdana menteri yang baru setiap hmm. kali uh, silih bergantinya perdana menteri itu hmm. dan uh, kalau mengikut Uh, setiap kali tema baru ini datang, yang menjadi pendukung kepada tema inilah Jabatan Kemajuan Islam Malaysia. Okay. Uh, jadi mereka ada dapatan-dapatan tertentu saya membawa dalam perbincangan mesyuarat dengan Perdana Menteri mm -hmm. uh, beberapa cadangan daripada pihak Jakim sendiri untuk uh, menilai kembali tema-tema ini. Mm -hmm. Jadi Bangkali uh, pada uh, hemat sebahagian pihak tak perlu ada tema seperti itu. Mm -hmm. Uh, namun uh, uh, jawapan Perdana Menteri menyatakan bahawa uh, akan ada satu uh, tema baru barangkali ini apa yang saya faham daripada jawapan beliau uh, dan saya menjakakan juga dia agak berlainan dengan uh, apa namanya tema dasar lil alamin yeah. yang dibawa itu tetapi uh, saya tidak ada lokal standar untuk membuat apa-apa apa nama kesimpulan terhadap apa tema yang nak dibawa oleh Perdana Menteri. Yeah. Tapi daripada jawapan itu Perdana Menteri menyebut bahawa akan ada satu satu yeah. uh, pendekatan baru yang lebih uh, holistik, yang lebih komprehensif, yang lebih uh, memperlihatkan keutuhan uh, Islam sebagai agama persekutuan dan juga uh, apa nama nama ni uh, apa ni orang Melayu sebagai teras kepada Uh, kehidupan uh, bernegara dalam Malaysia ini yang uh, didominasi oleh uh, bangsa Melayu. Hmm. Pun begitu, tetap meraihkan kehadiran dan juga bangsa-bangsa uh, yang lain sebagai pelengkap uh, kepada wujudnya sebuah uh, masyarakat Malaysia ini. Uh, jika kita sebutkan sedikit tentang undang-undang, mungkin sedikit tentang... Uh, memperkasakan undang-undang syariah ni wabinya di mana ia jadi di bawah uh, jabatan uh, YB yeah. perundangan di negeri dan di federal ataupun ya yeah. uh, macam mana tu agak dia pertengahan ataupun sempadan dia sempadan seperti JAKIS yeah. dengan JAKIM bagaimana agaknya dia uh, bidang kuasa uh, persekutuan ini ialah kita mampu untuk menggubal undang-undang uh, Buat pindaan kepada uh, Akta yang sedia ada uh -huh. Sebagaimana yang Kita sedia maklum bahawa Bidang kuasa agama ini Tertakluk kepada negeri-negeri uh -huh. Namun uh, pindaan secara akta ibu itu Boleh dipindah di peringkat persekutuan Terpulang kepada negeri untuk uh, Apa nama Mengambil uh, tahap mana Berdasarkan kepada uh, Perkenan daripada raja-raja uh, di setiap negeri masing-masing dan juga yang paling penting kita ada batasan segi urus tarbiyah agama ini antara negeri dan juga persekutuan dan uh, pun begitu kita sebagai kerajaan persekutuan yang uh, bertanggungjawab ini tetap kita membantu negeri-negeri dalam urusan uh, apa ni agama uh, sebagai contohnya sumbangan-sumbangan juga kita salurkan melalui agensi-agensi agama negeri-negeri hmm. uh, walaupun bidang kuasa agama itu tertakluk kepada negeri keputusan-keputusan fatwa hal-hal uh, yang berkaitan dengan um, perkembangan semasa umat Islam sebagai contoh apa nama zakat fitrah dan sebagainya itu pulang kepada ketetapan daripada negeri-negeri cuma hmm. daripada apa yang kita telah lakukan ialah kita ada muzakarah uh, kebangsaan alaih wal Islam yang di situ kita berusaha sedaya mungkin untuk menyelaraskan soal yang berkaitan dengan dengan persoalan agama khususnya berkaitan dengan fatwa-fatwa walaupun akhirnya dia akan merujuk kepada bidang kuasa negeri untuk uh, menentukan mana yang lebih uh, tepat dengan dengan uh, keperluan di sebuah negeri namun hmm. uh, penyelarasan itu berlaku sekadar uh, batasan yang tidak uh, apa namanya menceroboh batasan apa nama bidang kuasa agama dari negeri. Ada uh, soalan yang diantar oleh uh, penonton kita tentang apa yang berlaku sekarang ni baby tentang uh, tentang uh, tiadanya solat uh, uh, bulan puasa nanti ya yeah. tak adanya solat tarawih tak adanya solat idul fitri hmm. ya yeah. dan kebanyakan negeri-negeri telah mendalui mm. Uh, mengatakan benda ini tidak uh, tidak berlaku tidak mungkin ya yeah mengatakan yeah. kena keadaan sekarang ni macam mana YB jadi is... sehingga sehingga setakat ini uh, muzakarah kebangsaan awal Islam itu uh, kita bersidang beberapa kali uh, antara yang dibincang adalah topik berkaitan dengan ibadah uh, solat jumaat solat tarawih sebelum uh, selepas daripada ini ibadah solat jumaat yang sudah pun uh, saya ingat semua negeri menggunakan pakai keputusan muzakarah itu termasuk dalam soal pengurusan jenazah COVID bagaimana cara untuk oh, pengurusan jenazahnya yang paling selamat mengikut prosedur dan sebagainya uh, semua diputuskan di muzakarah uh, kebangsaan itu oh dah dibincangkan ya uh, dah dibincangkan oh. hmm. dan uh, uh, saya tidak mendapat maklumat ada negeri-negeri yang tidak menggunakan pakai panduan ini uh, tetapi apa yang saya tahu ialah semua negeri menggunakan. pakai Uh, panduan untuk tidak ada solat jumaat dan sebagainya walaupun ada beberapa pandangan yang juga kita tidak mengatakan pandangan itu tak betul hmm. tetapi atas dasar keputusan uh, secara umum yang kita uh, telah putuskan melalui perbincangan pakar-pakar ilmuan-ilmuan termasuk juga pakar-pakar uh, berkaitan dengan bidang perubatan dan sebagainya untuk kita membuat satu konklusi yang jelas bahawa uh, keputusan yang kita buat untuk tidak ada solat Jumaat untuk tidak ada solat terawih uh, di masjid selepas daripada ini adalah keputusan yang mengambil kira uh, semua situasi dan juga keadaan hmm. dan juga sangat penting ialah uh, hmm. untuk kita membendung dan memutus rangkaian penyebaran virus COVID-19 ini hmm. jadi um, uh, kalau kita bercakap soal hukum dah selesai Cuma kalau ada pandangan lain untuk uh, apa nama ni melihat kepada uh, dia kita tahu orang Islam ni sangat sensitif bila dah tak boleh salat jemaat uh, ada yang merasa tak selesa bila terawih ni bulan Ramadhan kita tak boleh salat terawih di masjid walaupun salat terawih tu uh, untuk uh, walaupun di rumah dalam situasi sekarang tetap mendapat pahala yeah. kerana kita terhalang untuk pergi ke masjid pahalanya Uh, kalikot uh, apa nama se sebahagian daripada sarjana Islam mengatakan sama saja pahala dia mm -hmm. kalau situasi sekarang yeah. situasi yang bebas nanti uh, afdal kita solat di masjid yeah. even bukan saja masjid dalam negara kita masjid-masjid di kampung Korea Korea di kampung-kampung uh, masjid haram pun uh, tak dibenarkan sekarang ini untuk yeah. solat tarawih dan dari umumkan tidak ada solat tarawih itu juga mungkin sebagai sebahagian daripada signal bahawa barangkali uh, untuk ibadah haji ataupun umrah pun uh, akan ada uh, keputusan yang di luar daripada jangkaan kita. Ah uh, mungkin mungkin tetapi setakat ini pihak berkuasa Saudi tidak ada satu ketetapan yang rasmi dan kita sedang sedang memantau daripada masa ke semasa pendirian kerajaan Saudi tentang uh, haji dan juga haji lah khususnya dan juga umrah. Ada soalan sebenarnya tentang ya. haji ini sebenarnya saya. Okey, uh, maknanya sekarang uh, jelas bahawa belum ada ketetapan yang khusus hmm. ya. Yeah. berkaitan uh, tentang musim haji ini ya. Eh? Hmm. Okey. Maknanya oh, jelaslah. Uh. Satu lagi baby, uh, tadi kita ada sebut tentang uh, bidang kuasa negeri-negeri baby hmm. ya. Uh, ada negeri-negeri ini banyak sangat dengan ajaran-ajaran sesat ni, baby eh yeah. uh, tak begitu sebut tapi kita semua tahu lah eh. yeah. itu di bidang kuasa kita kita masih lagi kita masih lagi um, melihat um, bahawa masih ada lagi wujudnya contohnya kadiani hanya satu ada signboard kecil mengatakan mm. kadini bukan Islam tetapi mereka masih menjalankan aktiviti-aktiviti macam mm. mana agak juga bawa pemantauan daripada daripada jawatankuasa menteri yeah. kita sebenarnya uh, di sini kita sangat peka terhadap perkembangan Uh, berkaitan dengan uh, agama dalam negara kita, termasuklah juga berkaitan dengan amal-amalan yang dikatakan tidak selari dengan dengan uh, apa nama dengan, dengan dengan ajaran Islam yang sebenar. Dan uh, apabila ada sahaja isu-isu sensitif seperti itu, pihak kita akan ada untuk uh, melakukan uh, apa nama ni tinjauan dan juga uh, mengambil maklum perkara itu untuk dibawa kepada uh, perbincangan kalau sekiranya belum ada lagi fatwa ataupun keputusan yang jelas terhadap suatu amalan tapi kalau sekiranya ada dah keputusan yang jelas fatwa yang sudah diwartakan di peringkat negeri-negeri maka itu uh, bidang kuasa yang berkaitan dengan uh, pihak berkuasa agama negeri-negeri uh, jadi kalau sekiranya masyarakat awam melihat berlakunya perkara seperti itu mereka boleh uh, buat aduan kepada laporan kepada pihak berkuasa agama negeri kerana sudah ada peraturan dan undang-undang yang sedia ada untuk mengambil tindakan pencegahan dan juga tindakan undang-undang kepada golongan seperti itu hmm ya baik, berapa ketika dulu um, dalam siri-siri lawatan ya, LGBT yang rasanya ada melawat jabatan pada menteri jabatan ni dan Timbalan Menteri, tak silap saya, ada menyebutkan bahawa tentang LGBT ini tandas-tandas, boleh berkongsi ataupun asing. Dasar-dasar itu macam mana? Bagaimana <laughs> dengan ya. LGBT ini? Uh, kita juga, kita um, tidak bercakap soal LGBT ataupun berbincang soal LGBT ini sebagai salah satu daripada uh, tindakan yang dilihat sebagai mempromosi mereka. Nah, itu sangat bahaya. Hmm. Kerana um, Menurut pakar-pakar uh, dalam uh, apa nama uh, yang berkaitan dengan uh, gerakan seperti ini, kita jangan bercakap soal mereka. Kita bercakap soal mereka pun itu sebahagian daripada mempromosi, mempromosi. amal yeah. perbuatan mereka. Uh, saya pernah hadir satu uh, satu apa nama interparlimen Inter union uh, persidangan meeting yang dibuat di Geneva uh, tahun lepas. Bila ada satu usul yang dibawa untuk uh, memasukkan agenda LGBT kepada next meetingnya di Doha, sewaktu tu di Geneva di Switzerland, nextnya di Doha, maka untuk memasukkan perbincangan agenda LGBT ini ke dalam uh, ke dalam uh, persidangan akan datang perlu dibuat pengundian. Mm hmm. Nak masuk tak agenda LGBT ni dalam mm -hmm. uh, meeting ataupun persidangan akan datang di Doha? Um, maka dibuat pengundian daripada negara-negara seluruh dunia yang hadir menghantar wakil termasuk kita Malaysia, saya wakil sebahagiannya bila dibuat pengundian uh, undi untuk memasukkan agenda LGBT dalam perbincangan itu ditolak dengan majoriti agak besar walaupun ada juga yang bersetuju uh, atas alasan tadilah uh, kerana mereka sebahagian daripada uh, kita mereka juga ada hak yang perlu mereka tegakkan, mereka juga ada asas human right dan sebagainya tetapi bila kita melaksanakan uh, kita bercakap soal mereka dan kita mengagendakan mereka dalam dalam mesyuarat ke dalam persidangan apa itu sebahagian daripada mempromosi itu alasan yang digunakan, kenapa IPU pada Geneva uh, tahun lalu, uh -huh. telah menolak agenda LGBT untuk dibincangkan dalam dalam uh, persidangan di Doha uh -huh. jadi pada saya, saya dapat satu pengalaman baru itu punya sebahagian daripada perkara yang perlu kita titik beratkan kita boleh jumpa dengan mereka dan Menteri di Jabatan Menteri Datuk uh, Dr. Zulkifli juga Uh, Menteri Agama turun jumpa dengan kumpulan mereka ini tapi kumpulan yang sudah pun dalam proses pemulihan. Mereka ada hmm. NGO mereka uh, yang terlibat dengan LGBT ini mereka nak pulih mereka buat satu NGO. Mereka belajar Quran, mereka mengaji dan kita juga bantu mereka sebagai daripada asnaf kita untuk uh, memujuk kembali mereka, beri kesedaran supaya mereka kembali kepada ke kehidupan normal dan meninggalkan Amal-amal perbuatan yang salah itu hmm. Tapi sayangnya media di luar telah pun uh, Spin kononnya kita pergi Kepada kumpulan LGBT ini yeah. Memang cara mereka dengan wajah mereka Penampilan mereka masih lagi nampak Nampak uh, seakan-akan itu, Mereka itu uh, t, uh, penama, Yang lelaki nampak macam perempuan Dan sebagainya hmm. Tetapi yang kita pergi itu kepada Golongan asnaf yang mereka sudah ada uh, kesedaran yang perlu juga kadang mereka ni juga kumpulan asnaf yang miskin kita bantulah kita beri bantuan kepada mereka hmm. kita turun saya tak berkesempatan lagi menteri dah pergi dah ha hmm. uh, ya kita pergi kepada golongan seperti itu hmm. bukan kita uh, pergi kepada golongan yang uh, persatuan mereka perkumpulan mereka organisasi mereka yang dilihat sebagai mempromosi mereka ya yeah. ha uh, uh, jadi itu beza antara dulu dan juga sekarang baik-baik hmm. <coughs> ini ada perhormonan sikit daripada rakyat jelata lah, rakyat. Hmm. Uh, di mana dikatanya uh, masjid dan surau. Hmm. Ada surau-surau yang dibenarkan uh, uh, solat Jumaat. Yeah? Dan surau-surau ni kadang-kadang besar juga kapasiti dia. Hmm. Dan uh, trend sekarang ni, surau-surau ni kadang-kadang ada van jenazah di Kuala Lumpur. Tapi di belah-belah kampung, si pinggir-pinggir bandar ni, hmm. uh, payah dia kata. Dia mohon agar diberikan kemudahan kesenangan oleh uh, jabatan atau agensi-agensi atau mana syarikat membantu memberikan sebuah vajrat agak-agaknya boleh hmm. tak agak UAB. uh, surau-surau yang kita tengok besar ni uh, yang surau besar uh, ada solat jumaat hmm. dibenarkan solat jumaat tetapi uh, dia kata payah dia nak minta vajrat uh, ni agaknya boleh tak bantu-bantu seperti ini diberikan kepada mereka-mereka ini kalau di bawah pentadbiran uh, berkaitan dengan kita tidak melibatkan negeri-negeri uh, urusan agama itu uh, boleh uh, boleh dilakukan oleh pihak negeri. Tetapi kalau sekiranya kita kata nak ambil semua surau masjid dalam dalam negara kita ini untuk kita sediakan uh, kemudahan termasuk kemudahan jenazah itu uh, bang kita perlu kepada satu uh, satu garis panduan ataupun satu dana yang sangat besar. Mm -hmm. ha, jadi itu saya ingat di luar daripada kemampuan kita yang berada di sini. Tetapi kalau agensi apa nama masjid-masjid di bawah pentadbiran Jawi, mawib dan sebagainya itu bangkali uh, kita ke, boleh pertimbangkan. Mm -hmm. uh, walaupun begitu kita perlu mengubah minda masyarakat ini uh, bukan sahaja kerajaan sebagai sumber kepada dana ataupun untuk mendapatkan Uh, bantuan seperti itu ada lagi pelbagai sektor-sektor korporat uh, bank-bank, Kebiasaannya mereka ini biasa menyumbang untuk van jenazah dan untuk keperluan-keperluan tertentu tambahan di masjid uh, saya ingat mereka boleh juga menggunakan saluran itu kita boleh melihat kepada kedudukan kewangan semasa kerajaan, sekiranya satu masa nanti kita mampu dan kalau ada permohonan sekalipun dalam kerangka kemampuan kita, kita boleh Sumbangkan. Tapi kalau untuk kita kata generalize, untuk bagi kepada semua itu, uh, perlu kepada satu pertimbangan dan uh, saya ingat dana itu sangat besar. Hmm, hmm. Jadi mungkin kalau, mungkin lihatkan bahawa uh, ada agensi-agensi di Jabatan yeah, Peribadi yeah. yang hmm. mempunyai kepuayan untuk mereka. Hmm, hmm. Okey, walaupun begitu, um, soalan seterusnya yang dihantar daripada kita hari ini adalah tentang tabu muasadah musaadah musaadah eh musim-musim covid ni hmm. mungkin maybe nak kongsikan sikit kepada dia untuk program kita. musaadah kita ini uh, uh, nama musaadah ni lah bantu maksud dia bantu dalam bahasa Arabnya musaadah bantu membantu hmm. uh, bukan sahaja kita membantu kita galakkan juga orang lain membantu hmm. sebab itu agensi-agensi di bawah kita Uh, kita menggunakan peruntukan dan dana sedia ada bukan sahaja peruntukan itu daripada kerajaan Ada juga sumbangan-sumbangan yang kita perolehi daripada sektor-sektor uh, korporat, badan-badan tertentu, NGO dan sebagainya yeah. Yang kita uh, gunakan dana itu untuk kita uh, apa ni, berikan sumbangan kepada masyarakat melalui, secara lebih tersusun dan kalau yang melibatkan uh, sektor di bawah kita sekarang agensi di bawah kita sebagai contoh jakim, uh, kita bayar bonus kepada kaki tangan uh, yang gajinya bawah daripada RM2500 ke bawah, kita bagi sedikit sagu hati, bangkali musim uh, musim PKP ni uh -huh. walaupun mereka itu bergaji, tetapi keluarga mereka, bangkali suami mereka tu kerjanya uh, uh, pasar tani pasar malam yang terhalang juga maka walaupun mereka itu dikatakan pegawai kerajaan dah ada gaji tetap bulanan walaupun musim PKP mereka tak dapat income yeah. tetapi tambahan yang kita bagi itu sebagai sebahagian daripada untuk meringankan beban mereka begitu juga Jakim telah membelanjakan setakat ini untuk uh, keseluruhan program Musa'adah ini sebanyak 81 juta yang sangat besar dan sebahagian besarnya ialah untuk kita kita bagi uh, kepada sekolah-sekolah uh, uh, tahfiz sekolah-sekolah agama, sekolah agama rakyat, sekolah-sekolah pondok yang asalnya peruntukan itu ialah untuk peruntukan pembangunan fizikal yang telah pun uh, ada pada kita dan kita telah uh, tukar sebahagiannya untuk uh, bantuan musaadah ini dalam rupa bentuk uh, bantuan kepada guru-guru dan juga bantuan perkapita kepada sekolah-sekolah. Ini sedang berjalan. Uh, begitu juga bantuan ini kita berikan kepada golongan asnaf, masyarakat orang asli, mm -hmm. uh, masyarakat B14 dan sebagainya mm -hmm. uh, dengan pelbagai agensi kita semuanya bergerak. Contoh Mawit. Mawit ada ada rangkaian asnaf mereka tersendiri mm -hmm. yang Mawit telah membelanjakan sehingga setakat ini untuk uh, golongan asnaf dan juga di luar daripada kerangka asnaf. Hmm. Uh, yang asnaf itu dah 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 dimasukkan ke akaun mereka masing-masing. Hmm. Mereka dapat 500 setiap orang yang golongan asnaf ini. Hmm. Ada juga kita beri dalam rupa bentuk barang makanan, uh, bahan mentah, barang dapur dan sebagainya. Dan juga kita setelah melaksanakan itu ada rungutan juga yang luar, luar daripada kerangka asnaf. Hmm. Mereka juga kadangkala perlu kepada bantuan ini dan kita ada uh, telah menyumbang kepada mereka saya dimaklumkan pada mesyuarat uh, pasca kabinet pagi tadi bersama agensi yang di luar daripada kerangka asnaf ini kita telah membelanjakan hampir uh, 3 juta uh, dan ada lagi sebahagian baki dan keseluruhan telah kita belanjakan untuk asnaf dan bukan golongan asnaf ini uh, 3, 30 juta lebih, hampir-hampir uh, 40 juta yang telah kita belanjakan begitu juga dengan agensi tabung haji mereka juga ada menyumbang untuk food bank mereka juga ada menyumbang untuk uh, apa nama uh, beli barang keperluan hospital termasuk ventilator kepada pesakit-pesakit COVID ini yang kadang-kadang hospital tak cukup ventilator. Ya. Yeah. Uh, kerana jumlah pesakit yang ramai dan mereka uh, Tabu Haji telah menyumbang 5.8 juta begitu juga dengan Yapim. Yapim ini uh, ia, yang ada uh, beri food bank dan juga beri bahan makanan dalam rupa bentuk beras, keperluan dapur dan sebagainya, mereka telah membelanjakan dah uh, hampir 15 juta. Begitu juga dengan Yayasan Wakaf Malaysia, yang juga dibawa agensi kita telah membelanjakan hampir uh, dah 1 juta setakat ini. Jawi yang lebih fokus kepada uh, food bank juga telah membelanjakan 15 juta lebih. Jawahar, Jabatan Wakaf telah membelanjakan dah lebih daripada setengah juta. Begitu juga dengan PPZ, Pusat Penghutang Zakat, juga telah membelanjakan dah 300 332000 YADIM telah membelanjakan RM350,000 dan juga JKSN uh, juga telah membelanjakan jumlah belasan ribu untuk membantu uh, uh, mengukuhkan uh, apa namanya uh, gerak kerja Covid uh, apa ni musaadah Covid ini okay. dan juga di peringkat JAKIM agensi yang paling besar di bawah uh, bahagian agama ini kita telah mewujudkan satu tabung, kita panggil tabung Musa'adah. Ini kita menjemput uh, semua mereka yang ingin menyumbang untuk uh, bersama menyumbang kepada tabung ini. Dan daripada tabung ini, kita gunakan untuk uh, menyumbang kepada uh, mereka terutamanya yang di luar daripada kerangka sistem yang kita sebutkan tadi. Yeah. Uh, macam mawid dah ada asnaf dia, ada juga sebagainya bukan asnaf untuk kaki tangan, jakim telah membelanjakan untuk guru takmir, walaupun tak mengajar musim ini, tak mengajar, tak tetap ajar. kita bagi yeah. allowance maksimum kepada mereka, mm -hmm. uh, sebanyak, uh, apa namanya, 800, begitu juga guru kafah, sekolah tutup, pun kita bagi uh, terus gaji kepada mereka walaupun uh, mereka tak mengajar, itu yang melibatkan belanja-belanja yang sangat besar mm. dan uh, tabung musaadah kita wujudkan ini, setakat ini kita telah mengumpulkan 3.66 juta dia daripada situ uh, sumbangan daripada bank bank Islam yang paling besar menyumbang daripada tabung haji dan sebagainya yang kita gunakan untuk uh, membantu golongan yang terjejas akibat uh, Covid-19 ini, ini di seluruh negara. Tetapi hmm. uh, bayangkan kalau jumlah 3000 lebih 4000 kita dapat untuk meratakan ke seluruh negara itu cum, kalau satu tabung itu, untuk satu tempat itu besar yeah. 3 juta tapi bila pergi ke seluruh negara jadi jumlah yang kecil, kecil kita masih lah. lagi mengalalukan Mengalulukan uh, ya? uh, sumbangan ini yang juga uh, uh namanya, lebih tersusun dari segi agihannya ya. ini soalan yang di dihantar kepada kita Pak B uh, dia kata minta bantulah uh, minta uh, bantu tentang kekeluaran yang ada pada saya ni hmm. beza je jawatan wakaf dengan pusat zakat Oh, dia, Wakaf dengan zakat. Apa beza dia? Kebanyakan orang ni tak tahu. Okay. Dia Jabatan eh uh, apa Yayasan Wakaf yang kita katakan. Tadi baru lepas kita uh, saya mewakili pihak uh, menteri untuk uh, menyerahkan sumbangan kepada Menteri Kesihatan yang kita telah menyumbang uh, daripada tabung Yayasan Wakaf ini uh, kepada Kementerian Kesihatan beberapa jumlah katil tambahan di hospital dan juga jumlah tilam ratus-ratus uh, yang kita telah uh, apa nama ni sumbangkan kepada KKM yang melibatkan jumlah sumbangan semuanya uh, hampir uh, apa namanya melebihi ribu daripada Jabatan Wakaf uh, Kebanyakannya dana ini datang daripada sumbangan masyarakat yang lebih melihat untuk mendapat pahala daripada uh, sedekah diberi secara berterusan benda kekal wakaf. Jabatan Wakaf Jabatan apa wakaf. ni Yasa wakaf tadi. Ya. Yang yayasan wakaf ini sebenarnya apa nama ni ditubuhkan di bawah di bawah apa Jabatan Wakaf apa nama ni Johor. Johor di bawah agensi di bawah kita. Dan Dari, daripada ini juga kita memberi sumbangan untuk perkara-perkara yang lebih bersifat eh uh, ni bersifat uh, kekal logistik uh, logistik hmm. dan sebagainya hmm. termasuk tadi kepada uh, hospital dan juga secara umum kepada serahan itu kepada Kementerian Kesihatan Okey zakat hmm. pula dia kata zakat tadi uh, yeah. uh, berbeza dengan uh, wakaf. zakat ini kewajipan. Hmm. Kewajipan uh, mereka yang layak mereka yang, yang berkemampuan untuk apa ni membayar zakat. Jadi daripada zakat itulah aa, digunakan untuk diagihkan kepada asnaf-asnaf hmm. yang telah pun kita sedia maklum ada golongan asnaf tertentu yang dapat daripada zakat ini. Ya, jelas ya. Wakaf ni maknanya pemberian kita aa, mungkin aa, dari segi logistik. Hmm. contoh-contoh. By Um, soalan ni dia kata um, tentang RUU macam mana agaknya kalau kita nak naikkan satu RUU di parlimen ni hmm. macam mana ni kalau lepas satu undang-undang baru -undang kita kalau kita nak naikkan macam mana kita nak naikkan RUU ni untuk uh, tempoh sekarang ini uh -huh. uh, persidangan parlimen kita pun masih lagi uh, tidak boleh dilakukan secara secara seperti mana biasa uh -huh. Uh, saya dimaklumkan dalam, uh, kapa, telah dipersetujui dalam kabinet bahawa um, persidangan parlimen ini hanya tempoh yang uh, tertentu dan sangat terkawal dan bangkali itu mengambil semata-mata untuk uh, formaliti untuk tidak parlimen itu terbatas dan terbubar uh, pun begitu ini bukan alasan untuk kita Uh, lari daripada berdepan dengan pembangkang di parlimen uh -huh. kita bersedia untuk berdepan dengan pembangkang uh, bersedia untuk mendengar uh, pandangan-pandangan dan kritikan-kritikan membina daripada mereka uh -huh. secara konstruktif untuk membina uh, kerajaan baru ini Uh, tetapi oleh kerana halangan daripada penularan wabak Covid ini Menyebabkan yeah. barangkali parlimen kita terpaksa susun Dalam suasana yang agak uh, luar daripada kebiasaan Barangkali tak lama mm -hmm. Satu hari bersidang uh, di peringkat uh, Dewan Rakyat Kemudian satu hari di peringkat Dewan Negara Satu hari itu pun terhad kepada uh, Apa nama ni uh, Perbahasan yang barangkali Ya, akan diumumkan oleh Datuk Taki sebagai yang bertanggungjawab tentang parlimen ini. Uh -huh. Bangkali perbahasan kepada titah diraja itu ditangguhkan kepada satu tarikh yang akan dimaklumkan kemudian. Dan itu bergantung kepada situasi COVID inilah. Yeah. Jadi soalan yang berkaitan dengan rawan undang-undang, macam di bawah saya ini pun, kita akan bawa rawan undang-undang yang berkaitan dengan wakaf dan sebagainya. Banyak rawan undang-undang yang akan dicadangkan oleh uh, apa nama ni oleh kementerian dan juga uh, Jabatan Perdana Menteri sendiri dan uh, ini barangkali akan dibawa kepada persidangan-persidangan yang akan datang mm -hmm. uh, yang berkaitan dengan raun rakyat kerana situasi sangat tidak termasuk titah diraja itu pun perbahasan dan juga Uh, sokongan uh, melibatkan undi belah bagi bacaan kali kedua, kali ketiga itu pun mm -hmm. Akan ditangguhkan kepada persidangan yang lain Jadi secara detailnya saya uh, tak boleh sebutkan ini melibatkan uh, Bidang kuasa kementerian uh, apa yang berhubungan Datuk Taki yang menjaga awal undang-undang dan juga parlimen Cuma gambaran awal saya sebut begitu Soal untuk membawa RUU ke parlimen itu Uh, kita akan a uh, pada satu masa yang kita fikirkan sangat sesuai berdasarkan kepada situasi uh, Covid ini. Hmm. Okey, eh dia minta jelas sekali tentang musim haji ni. <tuh>, ya. <tuh>, musim haji ini mungkin mungkin <tuh>. nak jelaskan sikit tentang tadi mungkin uh, ada yang tidak <tuh>. mendengar tentang kalau pada hemat saya, yeah. kalau melihat kepada situasi semasa ini. Hmm. Uh -huh. uh, Saudi dah mengumumkan bahawa tidak ada solat tarawih di masjid dua masjid uh, masjid masjid haram Madinah dan juga masjid Mekah. Yeah. Jadi itu barangkali ada yang mengatakan itu signal menunjukkan bahawa barang barangkali uh, kita bersedia untuk tidak ada uh, apa namanya pelaksanaan ibadah haji secara terbuka sebagaimana biasa yang yeah melibatkan jutaan umat Islam pada seluruh dunia Wallahu alam uh -huh. mekanisme macam mana yang akan dibuat oleh pihak kerajaan Saudi mereka lebih mengetahui uh -huh. cuma pesan saya ialah kalau uh, saya ada tadi pada mesyuarat pasca kabinet saya telah mengarahkan kepada tabung haji uh -huh. untuk uh, membuat uh, penamani ni uh, update daripada masa ke semasa uh -huh supaya umat Islam yang dah, yang dah buat persiapan, yang dah dipanggil ada surat yang dah sampai kepada mereka untuk mereka mengerjakan ibadah haji pada tahun ini, mereka tahu untuk buat persiapan bila jangan sampai dah sepatut tarikh penerbangannya esok, hari ini tiba-tiba diberitahu sampai maklumat kepada mereka, bahawa tidak tidak ada haji pada, pada tahun ini. Jadi di, ini ini kita sangat-sangat eh sangat, uh, concern dan kita merasakan mereka lebih ta, uh, lebih uh, lebih perlu untuk mengetahui lebih awal supaya mereka boleh menyusun persiapan. Ini dah buat persiapan beg semua dah panggil Uh, kunduri buat apa semua yeah. sekali tiba-tiba uh, tak boleh begini mm -hmm. saya telah sebut tadi pagi pas pa, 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 pada mesyuarat pasca kabinet bersama agensi agar tabung haji update mereka daripada masa ke semasa dan uh, kalau kita bercakap soal uh, macam mana kita nak, nak uh, apa ni macam mana pahala dapat ke tak orang dah berniat untuk mengerjakan haji tiba-tiba terhalang Uh, kalau kita bercakap soal, cakap soal uh, apa nama ni dari segi ganjaran dia di sisi Allah Subhanahu taala katakanlah uh, itu persiapan dia ada itu persiapan terakhir tak sempat hmm. nak menunggu uh, giliran haji tahun berikutnya bang kali mudah-mudahan Allah taala uh, memberikan ganjaran yang terbaik kepada dia dan kita akurlah kepada apa yang berlaku ini Allah lebih mengetahui insya-Allah yang terhalang untuk mengerjakan ibadah umrah ibadah haji even ibadah solat tarawih Uh, ibadah solat jumaat. Kadang, -kadang orang yang biasa ulang-alik ke masjid mereka kekok. Ya. Yeah. Bila tak boleh Semua. pergi ke masjid kena solat di rumah, mereka rasa pahalanya sedikit. Kita serah pada Allah Subhanahuwataala mudah-mudahan uh, mereka juga mendapat ganjaran setimpal kerana uh, niat yang baik itu sudah ada. Dah jadi kebiasaan dia pergi masjid dia, uh, uh, solat di masjid dan sebagainya. Jadi kita ingat uh, apa ni, masyarakat kita perlu diberi juga dengan didikan seperti itu. Uh, mereka mampu untuk uh, uh, Allah Taala apa ni akan mengira amal perbuatan mereka walaupun terhalang dengan amal yang soleh. Satu soalan terakhir. Ya. Boleh ya? Satu soalan terakhir. Dia kata baru-baru ni babi uh, ada pegawai dari tadi sebut sini ya. Saya bacakan ya. Bahawanya uh, Uh, seorang pegawai uh, di jawatan di bawah uh, di bawah uh, agensi uh, YB ini ada uh, mengatakan satu-satu kata-kata yang tidak enak didengar kepada seorang duta yang bertaraf menteri. Hmm. Adakah tindakan telah diambil atau akan diambil atau belum diambil? Ya. Ah. Saya juga mendapat uh, laporan terhadap uh, uh, dakwaan seperti itu. Dan apabila ditanya pada... Uh, ...perekat permulaannya, saya mengatakan bahawa saya minta... ...supaya pegawai-pegawai um, saya... Uh, ...di Pejabat Timbalan Menteri ini... Uh, ...buat uh, satu... Uh, ...kepastian adakah betul cerita itu dan melibatkan individu tertentu. Ada satu, dua dan saya ingat dua, tiga kes saja yang sangat terpencil. Tetapi setelah... Uh, Uh, mendapat maklumat itu saya telah mengarahkan pegawai-pegawai ini supaya agensi berkenaan buat laporan secara bertulis hmm. apa sebenarnya yang berlaku dan uh, sehingga ke saat ini uh, masih lagi belum kita, saya belum menerima um, laporan bertulis daripada agensi-agensi berkaitan terhadap dakwaan yang tidak sopan, ucapan uh, sebahagiannya adalah uh, dikatakan Uh, ahli lembaga pengarah kepada agensi di bawah kita ini yang sangat tidak patutlah. Jadi pada sayanya, uh, perkara tersebut tak patut diucapkan oleh orang awam pun. Ini kan pula seorang yang bertaraf ahli lembaga pengarah uh, di bawah agensi dakwah sepatutnya bercakap dengan bahasa yang lebih baik. Kita faham bahawa proses transisi uh, antara uh, apa nama ni, kerajaan dulu dan kerajaan sekarang ini masih lagi uh, belum terlaksana sepenuhnya pun begitu atas sifat uh, sebagai uh, manusia ataupun uh, golongan yang juga boleh dikategorikan sebagai agamawan sepatutnya tak berlakulah uh, ucapan dan juga perkataan seperti itu walaupun begitu kita um, bila bertanya kepada yang bapak uh, uh, tuan guru sendiri dia kata dia maafkan semua uh, jadi kita mengharapkan uh, dengan uh, apa namanya kita tolak kejahatan yang diberi oleh musuh kita itu dengan kebaikan. Uh, itulah cara yang diajar oleh agama kita. Mudah-mudahan keinsafan uh, berlaku kepada mereka dan juga kepada kita semua mendapat ganjaran insya-Allah Subhanahuwataala. Baik, kita dah hampir ke uh, penamatnya. Perbincangan uh, kita pada petang ni mungkin 2 minit YB, YB Ya. Untuk Bismillahirrahmanirrahim. Uh, Untuk uh, kita fokus kepada COVID-19 ini. Ya yang saya dipahamkan uh, kami di sini bekerja setiap hari yeah. setiap hari sentiasa ada program-program yang disusun dalam suasana yang sangat terkawal dan kita memahami masyarakat di luar sana sangat memerlukan kepada bukan sahaja apa namanya sumbangan dalam bentuk uh, material dan juga ni kita juga menyediakan uh, apa namanya uh, bimbingan kaunseling untuk Uh, sebagai sumbangan spiritual yang kita ada di bawah agensi di bawah kita sebagai contoh kita ada MyCare MyCare COVID yang kita lancarkan yang juga orang di luar sana ada masalah tertentu bila dah terkurung di rumah begitu lama barangkali ada masalah yang berkaitan dengan soal Uh, apa bukan saja kebajikan soal ibadah, soal hubungan kekeluargaan, soal hubungan suami isteri yang juga perlu kepada bimbingan kaunseling. Ya. Ada mereka terperangkap isteri di satu tempat yang lain, suami di tempat yang lain kerana halangan mereka tak boleh uh, balik ke kampung dan sebagainya memerlukan kepada bimbingan kaunselor. Kita menyediakan semua itu dan uh, sekarang ini sehingga setakat ini berjalan dengan dalam suasana yang sangat-sangat efisien yeah. uh, kita ada pegawai-pegawai yang berpengalaman untuk menjawab panggilan telefon, uh, juga kita, kalau nak bercakap soal apa yang kita telah laksanakan, kita wawarkan perkara ini dalam uh, dalam media yang ada di bawah kita iKIMnya, TV Hijrahnya dan juga kesemua agensi-agensi ini sangat-sangat uh, supportive dan fokus mereka sekarang ini ialah bagaimana untuk kita menyumbang kepada membendung penularan wabak COVID-19 ini dan uh, pesan saya kepada rakyat Malaysia supaya apa yang anda perlu buat ialah untuk hanya berada di rumah yeah. itu saja mm -hmm. yang anda perlu buat hanya berada di rumah, bangkali ini adalah merupakan salah satu daripada nikmat juga yang kita tidak sedar bahawa selama ini kita bangkali sibuk dengan kerja dan sebagainya, kita tak ada masa di rumah, sekarang ini memang duduk di rumah mm. tetapi uruskanlah suatu berada di rumah itu dengan pengisian-pengisian yang uh, di, eh, apa pengisian-pengisian yang tidak sia-sia, uh, pengisian keagamaan, baca Qur'annya, berzikirnya, berdoanya. Barangkali inilah juga sebahagian daripada cara untuk kita mendapat uh, pertolongan nusrah daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala supaya Allah Ta'ala mengangkat wabak ini daripada negara kita khususnya dan kita mulakan untuk negara kita tu dengan diri kita dan keluarga kita dulu. Ya. Wallahualam Ah, sekianlah saya masih bawa petang kita bersama Timbalan uh, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ehwal Gama dan mungkin ini akan memberikan sikit penerangan uh, kepada penonton-penonton dan datangkan manfaat kepada kita semua. Kita jumpa lagi uh, di perbincangan bicara menteri di masa akan datang. Wabillahi taufiq wal Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.